Selamat datang ke channel Nazar Abdullah, channel yang membahaskan berkaitan alam pembonsaian. Pada perkongsian video tutorial pada kali ini, saya akan kongsikan kepada anda berkaitan penyungkupan. Terdapat beberapa cara yang kita boleh lakukan untuk kita melakukan penyungkupan ataupun pembungkusan. Baiklah teman-teman, sekiranya anda ingin mengetahui apakah cara-cara yang saya akan kongsikan kepada anda dalam video tutorial saya pada kali ini, pastikan anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan di skip tahu, nanti anda akan terlepas langkah-langkahnya. Baiklah, sebelum itu teman-teman, silakan anda aktifkan tombol notifikasi agar anda dapat membantu memperkembangkan channel Nazaid Abdullah. Terima kasih. Okey, baiklah teman-teman, di sini saya ada sediakan beberapa bahan untuk kita melakukan penyungkupan. Okey, sebelum itu teman-teman, anda hendaklah mengetahui apakah yang dikatakan dengan penyungkupan dan mengapakah penyungkupan dilakukan dan bagaimanakah cara penyungkupan dilakukan dan mengapa penyungkupan perlu dilakukan. Okey. Dan bagaimanakah cara penyungkupan boleh dibuat ataupun dilakukan. Okey, pertama sekali teman-teman ya, tujuan penyungkupan adalah untuk kita mengekalkan kelembapan kepada bahan stek yang kita tanam. Sama ada stek cabang, stek batang ataupun stek akar daripada pokok bergembil kita ataupun tanaman-tanaman yang lain. Okey, untuk perkongsian pada kali ini teman-teman saya akan kongsikan kepada anda beberapa cara yang kita boleh lakukan untuk kita melakukan penyungkupan. Okey. Cara yang pertama ialah teman-teman menggunakan botol ya. Botol bekas seperti ini adalah botol bekas air ya. Okey, kita boleh jadikan sebagai salah satu bahan untuk kita melakukan penyungkupan. Dan yang kedua ialah dengan menggunakan kertas plastik seperti ini dan juga gelas bekas seperti ini. Okey, bagaimana caranya teman-teman? Okey, silakan anda terus mengikuti perkongsian saya ini step by step sehingga selesai. Okey. Okey, pertama sekali teman-teman apa yang kita perlu lakukan ialah kita sediakan stek dulu ya, stek daripada cabang pokok bergembil. Kita ada 2 stek ya. Ini adalah pokok bergembil. Okey. Satu agak besar sedikit dan satu agak kecil sedikit. Okey, kita sediakan 2 bahan ya. Okey, sebelum itu teman kita akan lakukan penyediaan pada bahan stek ini dulu. Okey, pertama sekali teman kita boleh buang duri dulu ya, kerana duri ini agak tajam jadi kita potong duri dulu ya untuk keselamatan semasa kita melakukan pembungkusan nanti ya ataupun penyungkupan. Kita buang duri ini teman, tidak ada masalah ya. Buang duri untuk keselamatan macam tu. Okey. Kita potong yang mana duri ini. Okey, dah. Satu lagi. Okey, saya akan kongsikan kepada anda dari pertama kita melakukan penanaman stek ini sampailah kita ke selesai melakukan penyungkupan ataupun pembungkusan. Okey. Sorry teman-teman. Okey, kemudian teman-teman apabila kita sudah selesai membuang durinya, kita akan lakukan penyayatan sedikit pada bahagian bawah ni ya. Okey, mengapa kita perlu melakukan penyayatan teman? Ini adalah bertujuan untuk membantu memperbanyakkan akar-akar tumbuh pada stek kita ini. Okey, bawah ni. Kita letak bahagian bawah. Ingat ya, kita lakukan penyayatan ataupun kupasan sedikit. Bismillah. Itu. Buat macam tu. Contoh nampak? Okey, nampak kan? Kita sayat macam tu, bahagian bawah. Ambil satu lagi. Okey, sayat bahagian bawah sama macam tadi ya teman ya. Ingat, pastikan anda sentiasa berhati-hati kerana cutter ini tajam ya teman ya. Okey, macam tu. Okey, untuk membantu mempercepatkan pertumbuhan akarnya teman-teman, anda boleh menggunakan beberapa jenis bahan untuk merangsang pertumbuhan akar. Anda boleh gunakan bahan secara semula jadi ataupun anda boleh menggunakan bahan serbuk. Okey. Okey, untuk perkongsian kali ini teman-teman saya gunakan serbuk saja ya, serbuk perangsang akar. Okey. Sebagai bahan untuk kita jadikan sebagai pembantu mempercepatkan pertumbuhan akar ini dia. Serbuk
perangsang akar. Okey, rooting power. Okey, bagaimana cara teman? Iaitu kita sediakan satu bekas seperti ini teman ya. Kita masukkan sedikit air ke dalam ni. Gunakan air hujan ya teman ya. Gunakan air hujan ataupun air sumur kerana itu adalah merupakan air yang terbaik ya untuk digunakan sebagai bahan untuk kita dicampurkan dengan serbuk perangsang akar ni. Kita masukkan serbuk perangsang ni ke dalam ni teman sekalian teman ya. Lepas tu kita gaul-gaulkan sedikit. Okey. Tengok macam ni teman. Kita masukkan tadi kan. Kita gaulkan sedikit ya, gaulkan sedikit. Lepas tu kita celupkan stek daripada cabang pokok bergembi tadi ke dalam larutan serbuk perangsang akar ni. Okey, pastikan kawasan ataupun bahagian-bahagian yang kita lakukan penyayatan atau kupasan tadi teman-teman ya terkena oleh larutan serbuk perangsang akar tadi. Okey, kita biarkan dulu biar larutan itu menyerap ya teman pada bahagian yang kita lakukan kupasan ataupun penyayatan tadi. Buat macam tu. Okey, siap. Macam tu. Nampak? Okey. Okey, kita biarkan dulu kat tepi. Okey, baiklah teman-teman, sementara kita menunggu larutan perangsang akar tadi menyerap ya teman pada stek cabang pokok bergembi kita. Sekarang kita sediakan bahan-bahan untuk kita melakukan penyungkupan. Okey. Jadi kita ambil botol bekas teman-teman ya. Anda boleh menggunakan botol bekas air, botol bekas minyak masak, apa-apa jenis botol teman. Yang penting botol dan dapat untuk anda jadikan sebagai bahan untuk anda melakukan penyungkupan ataupun pembungkusan. Okey, boleh ya? Okey, kita potong teman. Kita potong botol ni dengan menggunakan gunting ya. Okey. Menggunakan pisau pun boleh juga, dengan gunting pun boleh juga. Jadi kita potong. Bismillah. Okey, kita potong macam ni teman ya, potong ya. Kita potong. Bismillah. Potong ya. Okey, kita potong macam tu. Cukup. Dah. Jangan sampai putus. Okey. Lepas tu teman, apa yang kita perlu sediakan? Kita sediakan selotip ya. Okey, untuk kita melekat balik nanti. Okey. Okey, kemudian okey untuk satu nanti kita gunakan beg plastik ya teman. Okey, kita gunakan gelas bekas seperti ini. Okey, jangan lupa teman, kita tebuk lubang ya ke bawah tu. Okey. Botol tu macam tu juga, nanti kita akan tebuk lubang juga ya. Ke bawah ni kita tebuk lubang ya teman. Okey. Sekarang teman-teman, apa yang kita lakukan? Kita tebuk lubang dulu ya. Lubang sekejap ya. Okey, teman, kita dah tebuk lubang ya macam tu. Okey. Kenapa kita perlu menebuk lubang teman? Ini adalah untuk mengelakkan apa nama tu? Air bertakung ataupun benang di dalam berbotol ya teman ya. Kita ambil mosquito netting ataupun peredam nyamuk untuk kita menutup bahagian lubang tu nanti. Okey. Kita ambil gunakan perangkap nyamuk ni teman ya. Untuk menutup lubang tu nanti. Nampak? Kita buat macam tu. Okey.
Sekarang teman-teman kita akan memasukkan media tanam ke dalam bekas ataupun botol ni. Okey, untuk media tanam ini teman-teman ingat ya, penting teman-teman, walaupun kita hanya menanam stek, pastikan media tanam tersebut mempunyai sifat yang dua, mesti ada tu. Yang pertama bersifat poros dan yang kedua bersifat gembor. Okey, ini adalah beberapa jenis bahan tanaman yang bersifat gembor dan poros teman. Di sini saya menggunakan tanah merah juga boleh teman ya, tanah merah. Anda boleh guna tanah suci ya, ataupun kompos teman ya, iaitu daripada bahan-bahan batang ataupun daun kelapa sawit yang sudah lama mereput ya, jadi sudah buruk ya, teman, boleh digunakan. Dan anda juga boleh menggunakan tanah di bawah pohon bambu ataupun tanah di bawah pohon pisang ya, teman ya, boleh digunakan. Anda juga boleh menggunakan pasir kasar tapi dicampur sedikit dengan tanah suci ataupun tanah bersih teman ya, jangan menggunakan pasir saja ya. Okey, campur sedikit. Sini saya menggunakan tanah merah, campuran tanah merah, serpihan batu bata dan juga tanah bakaran sampah. Boleh teman digunakan. Okey. Yang penting pastikan bahan-bahan tersebut adalah bahan yang bersifat poros dan gembor. Mengapa poros teman? Poros adalah bertujuan untuk membantu melancarkan proses pengaliran air semasa kita melakukan penyiraman media tanam kita yang terdapat di dalam bekas kita menanam stek tadi. Okey, baiklah, sekarang kita masukkan dulu teman. Kita masukkan dulu media tanam ke dalam botol ya. Kita gunakan botol ini dulu. Okey, untuk perkongsian kali ini saya tundukkan kepada dua cara ya teman melakukan penyukupan ya, itu dengan menggunakan botol dan juga dengan menggunakan kertas plastik ya. Okey, kita masukkan media tanam ke dalam ini ya. Bismillah. Okey, untuk media tanam ni teman, anda gunakan media tanam dalam keadaan lembap saja teman, tidak perlu terlalu basah ya teman. Kenapa teman? Sebab kita akan melakukan penyukupan ini, sekiranya kita menggunakan media tanam yang terlalu basah teman, mungkin ini boleh menyebabkan bahan stek kita menjadi buruk ya teman, dan busuk ya, kerana kita akan melakukan penyukupan. Sudah pastinya di dalam ini nanti tidak akan panas teman, tidak akan ada udara yang keluar masuk kerana kita melakukan penyukupan. Jadi apabila kita menggunakan media tanam yang terlalu basah teman, ini mungkin boleh menyebabkan bahan stek kita nanti akan menjadi busuk dan kemudian menjadi buruk teman. Jadi akhirnya stek kita akan mati. Jadi kita menggunakan media tanam yang dalam keadaan lembap saja teman. Okey, 50% kebasahannya lembap saja seperti ini. Ini adalah dalam keadaan lembap. Yang penting kita padatkan ya teman. Kita padatkan ya ke dalam botol bekas ni. Kita padatkan macam tu. Okey, padatkan. Kenapa kita perlu memadatkan? Kerana untuk mengelakkan stek yang kita akan tanam ini nanti teman ya, melonggar ya, dan boleh menyebabkan ia bergoyang. Dan apabila ini berlaku teman, ini boleh menyebabkan stek kita tidak akan tumbuh ataupun mungkin terbantut ya, kerana ia tidak padat dengan tanah di dalam botol itu tadi. Okey. Okey, satu lagi cara yang perlu anda ketahui ialah teman, sebelum anda memasukkan stek cabang ini ke dalam botol bekas ini teman, tempat anda menanam ini, pastikan anda menembok lubang terlebih dahulu. Kenapa anda perlu menembok lubang teman? Ini adalah bertujuan untuk mengelakkan berlaku kerosakan kepada kombium ataupun kulit yang terdapat pada stek daripada cabang pokok bougainville ini. Sekiranya perkara itu berlaku teman, mungkin ini menyebabkan stek anda tanam itu lambat tumbuhnya ataupun mungkin terencat tumbuhnya ya, ataupun mungkin berlaku stres, ataupun mungkin stek tanaman anda mungkin tidak akan tumbuh. Okey, tumbuh pun mungkin begitu lama. Okey, jadi untuk mengelakkan perkara itu berlaku, kita ambil satu apa-apa saja benda teman untuk anda membuat lubang. Okey, buat lubang dulu di tengah-tengah media tanam ni. Bismillah, macam tu. Bismillah. Buat lubang macam tu ya. Buat lubang macam tu. Okey. Cukup. Okey, kemudian kita masukkan stek daripada cabang pokok bougainville kita tadi ke dalam botol bekas ini tadi. Okey, kita masukkan. Bismillah. Macam tu. Lepas tu kita padatkan semula ya. Kita padatkan semula macam tu. Macam tu teman. Itu adalah satu cara ya yang boleh kita lakukan apabila kita menanam stek di dalam bekas seperti ini. Okey, kita padatkan ya. Kita padatkan betul-betul agar ya betul-betul padat ya. Okey, kita boleh tekan menggunakan kayu apakah saja. Yang penting kita dapat membantu memadatkan agar stek ni pada cabang pokok bougainville kita ni betul-betul
kukuh dan teguh, tidak longgar ataupun tidak bergoyang situ. Okey. Dah siap. Kemudian teman, kita akan tutup ya. Kita tutup ya. Okey, tutup ya. Tak apa, kita potong terus saja. Banyak ni agak sukar untuk kita memotong. Jadi kita tutup terus saja. Okey, jadi sekarang teman-teman kita tutup balik ya. Kita tutup semula ni. Bismillah macam tu. Buat macam tu. Kita tutup semula ni. Lepas tu kita lekatkan dengan selotip tadi ya. Kita tekan sedikit. Masukkan bismillah. Masukkan dulu teman, kita tutup dulu ya. Okey. Macam tu teman. Nampak? Kita sambung balik macam tu. Lepas tu kita dekatkan dengan tape ya. Okey, kita lekat dengan selotip ya. Okey, yang pertama sudah siap teman. Okey, kita sekarang lakukan cara kedua ya. Cara yang kedua, kita menggunakan polypack ya, bukan polypack, gelas cup bekas air teman. Tinggal tak terbuat lubang ya. Okey, dan kita menggunakan kertas plastik seperti ini sebagai bahan untuk kita penyungkup ataupun bungkusan. Okey, kita masukkan media tanam dulu ya teman ya ke dalam bekas ni. Bismillah. Padatkan ya teman, ingat padatkan ya. Perlu untuk dipadatkan ya. Okey, lepas tu kita buat lubang dekat tengah-tengah ni. Okey, kita buat lubang dulu tengah-tengah ya. Tengah-tengah ni kita buat lubang dulu. Sama seperti tadi ya, untuk mengelakkan rosak chromium pada stek kita tadi. Okey, kemudian kita masukkan stek cabang kita tadi ke dalam cup ni. Bismillah. Macam tu. Kemudian kita padatkan dulu lagi. Okey, kita padatkan lagi ya. Kita padatkan teman. Padatkan dulu ni. Kemudian kita tambah lagi media tanam tadi ya.
Itu. Kita padatkan ya, teman. Kita padatkan ya. Padatkan itu agar stek kita ini tidak longgar, tidak bergoyang, agar dia dalam keadaan kukuh ya. Itu. Oke, teman. Kita dah padatkan ya, dah tergoyang. Kemudian kita lakukan penyungkupan ataupun pembungkusan dengan menggunakan kertas ni, okey. Jadi kita potong sikit kita ni. Terlalu panjang. Okey, kita lakukan penyungkupannya dengan kertas ni. Untuk penyungkupan ni teman, anda boleh mengikat pada kap ini terus. Okey, boleh juga ataupun anda mengikat pada stek cabang kita ni. Okey. Dua-dua cara itu boleh dilakukan. Oleh kerana kertas saya ini tidak cukup besar teman ya. Jadi saya hanya mengikat sahaja kertas ini, saya menyungkup ya, saya menyungkup ataupun aku lakukan pembungkusan ini, saya bungkus dekat cabang ini saja. Okey, macam tu saja. Kita ikat. Okey, ikat ya. Sorry teman, putus talinya. Tekan lagi ya. Tekan lagi. Bismillah. Okey, insya-Allah. Okey, itu. Okey, nanti tu. Okey. Dah selesai teman-teman, kita lakukan penyungkupan. Okey. Sekarang teman-teman, apa yang kita perlu lakukan ialah sangat penting. Ini adalah merupakan salah satu perkara yang sangat penting teman-teman, ataupun antara perkara yang penting anda lakukan apabila anda melakukan penyungkupan ya teman-teman ya, ataupun anda melakukan tanaman stek pada cabang pokok bibir dengan cara menggunakan teknik penyungkupan. Okey. Sesungguhnya teman-teman, apabila anda sudah selesai melakukan penyungkupan seperti ini ya teman-teman ya. Seperti ini. Dua cara seperti ini ya. Seperti ini. Yang ni dengan cara menggunakan botol bekas dan yang ini menggunakan kertas plastik. Okey. Selepas selesai melakukan penyungkupan seperti ini ya teman-teman, apa yang anda perlu lakukan ialah anda hendaklah meletakkan bahan stek yang anda lakukan sungkupan seperti ini ataupun pembungkusan seperti ini ya teman-teman. Letakkan bahan stek ini di tempat yang teduh daripada sinaran pancaran cahaya matahari secara langsung ya. Okey, letakkan di tempat teduh, contohnya di bawah pokok-pokok ataupun di tepi-tepi bangunan. Teman, yang penting jangan terus letak di bawah sinaran matahari secara langsung. Okey. Kemudian teman-teman, yang seterusnya adalah apa yang anda perlu pastikan di sini, pastikan media tanam di dalam bekas ini teman, untuk yang ni ya, yang pakai kap ini teman, pastikan media tanam ini sentiasa dalam keadaan lembap ya teman. Sekiranya anda mendapati ia kering, anda boleh siram sedikit. Okey. Mungkin anda boleh menggunakan menyiram dengan air. Okey, ingat untuk penggunaan air teman, sila gunakan air hujan ataupun air sumur seperti ini ya. Okey, untuk saiz sungkupan sebesar ini anda boleh menggunakan 3
tudung penutup 3 penutup botol seperti ini saja. Masuk air ke dalam ni, okey, lepas tu siram. Okey, 3 penutup botol dicukup, okey, sama. Okey. Okey, kemudian teman, apa yang anda perlu lakukan juga ialah pastikan bahan stek anda ini anda lakukan penyukupan ini teman tidak diganggu oleh haiwan-haiwan peliharaan seperti ayam dan juga kucing. Itu adalah antara haiwan-haiwan yang sering kita pelihara di tempat kediaman kita. Okey. Lepas tu teman, jangan sesekali anda meletakkan teman-teman stek cabang yang anda lakukan penyukupan ini di dalam bilik mandi ataupun di dalam bangunan teman, kerana ia tidak menerima sinaran matahari. Kerana untuk proses fotosintesis untuk membantu percepatkan pertumbuhan tunas pada stek ini teman, pastikan anda meletakkannya di luar ya, di bawah pohon-pohon pokok. Yang pentingnya di tempat terredup ataupun teduh. Okey, yang penting dia masih mendapat sinaran matahari secara tidak langsung. Okey. Kemudian teman-teman lakukan penyiraman selepas dari hari pertama, terutamanya sungkup seperti ini ya teman, 3 kali sehari seperti itu, ataupun melihat tergantung kepada bagaimana keadaan media tanam di dalam bekas seperti ini. Okey. Contohnya seperti ini. Okey. Kemudian teman, sekiranya sudah tumbuh nanti teman ya, mata tunasnya sudah subur, sudah banyak. Jadi kita akan melakukan proses sesungguhnya, iaitu proses kita melepaskan ataupun kita membuka pembungkusan ini ataupun penyungkupan ini, kertas sungkupan ini. Okey, itu adalah langkah yang seterusnya yang insyaAllah saya akan kongsikan kepada anda di dalam video saya akan datang. Okey, baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu bagaimanakah cara kita ataupun beberapa cara yang kita boleh lakukan penyungkupan apabila kita ingin menanam stek daripada pokok bougainvillea kita, sama ada itu stek cabang, stek akar ataupun stek batang. Okey, ini adalah beberapa cara yang boleh anda lakukan dan insya-Allah hasilnya nanti stek anda akan tumbuh tunas dengan suburnya. Okey, baiklah teman-teman, cukup sampai setengah dulu untuk perkongsian saya pada kali ini, iaitu beberapa cara ataupun 2 cara yang anda boleh lakukan untuk anda melakukan penyungkupan ataupun pembungkusan menanam stek daripada cabang pokok bougainvillea anda. Okey, baiklah teman-teman, sekiranya anda merasakan perkongsian saya pada kali ini bermanfaat untuk anda, silakan anda klik tombol subscribe, tekan tombol loceng, like, share dan komen ya, supaya anda menjadi orang yang pertama akan dapat mengikuti perkongsian ataupun info-info terbaru daripada channel Nazair Abdullah, channel yang bahaskan berkaitan alam pembonsaian. Okey, bagi teman-teman tu yang masih lagi belum subscribe ya teman-teman, silalah subscribe ya. Kerana subscribe itu sangat gampang, gratis dan mudah, tidak memerlukan bayar. Okey, jadi silakan anda subscribe, tekan tombol loceng, like, share dan komen banyak-banyak teman-teman, kerana komen anda akan memberi semangat untuk saya terus berkongsi pengalaman saya sendiri berkaitan alam pembonsaian, terutamanya berkaitan dengan pokok bougainvillea ataupun pokok bunga kertas ini. Okey, baiklah teman-teman ya, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya ini, seperti biasa teman-teman, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Baiklah teman-teman, salam satu hobi, salam bonsai, assalamualaikum, bye-bye.